9herbs beauty in the drop. Sebab dalam ni ada glitter. Dalam ni ada glitter. And ni bukan sekadar primer biasa. Dia boleh buat sebagai serum. Ha, dia boleh buat sebagai serum. Sebab dalam ni ada banyak benda yang best. Lianna pakai hari-hari, okay? Tak pernah miss. Hari-hari Lianna pakai. Even tak makeup pun Lianna akan pakai juga. Memang best gila. Tak boleh hidup kalau tak ada 9herbs ni. Ha, okay. Dia ada macam dropper ni. Nampak tu. Dalam ni dia ada argan oil. Dia ada jojoba oil. So dia boleh. Oh Allah, tudung pun nak pakai juga. Tudung pun nak segok-segok. Dia boleh kontrol minyak dekat skin. Okay, sekarang ni Lianna tengah ada jerawat tau. Okay, Lianna ada jerawat kat sini. Nampak ni, satu, dua. Tudung pun nak pakai. Kat sini ada satu, tiga. Dekat sini ada satu, empat. Kat sini ada satu, lima. So, kita nak letak banyak sebab dia boleh kecutkan jerawat. Kalau hangpa yang ada masalah dekat skin kan, masalah yang masalah skin berjerawat, semua tu, jangan risau sebab beauty in the drop daripada 9herbs ni, dia boleh membantu untuk pulihkan skin hangpa balik tau. Even kalau orang yang tak suka makeup pun hangpa boleh pakai, tak ada masalah. Sebab dia bukannya boleh buat, orang kata apa, macam base makeup je. Hangpa nak pakai sesaja pun boleh. Dia duduk kat rumah kan. Ha, nak duduk kat rumah, tak mau skin tu rasa kering sangat, pakai benda lah ni. Ha, best gila. Lelaki perempuan pun boleh pakai. Ha, macam tu. Kami memang tak boleh hidup kalau tak ada 9herbs beauty in the drops. Sebab yelah, nama pun beauty in the drops kan. Kita nak segok-segok, kenalah pakai ni ha. Dah lah colour purple, cantik, ada glitter. Bila kena cahaya, muka hampa glowing sangat. Kalau hampa tak mau makeup, hampa pakai ni sahaja. Lepas tu hampa just letak bedak ke, ataupun hampa pakai mascara saja kan, muka hampa nampak sangat-sangat sihat. Sebab dia akan bagi automatic effect glowing yang sangat sihat tau dekat skin. Kesian dia berapa hari boleh nampak. Actually kan boleh nampak immediate. Dia punya effect boleh nampak immediate. Lianna pakai dah 2 minggu macam tu kot. So far Lianna punya skin, every time pakai dia akan rasa lembut. Even kalau Lianna skip satu hari pun, still akan rasa lembut dekat skin tau. Ni ha, kita pakai beauty in the drop. See? Once apa dah dah macam massage dekat skin, dia akan terus masuk dekat dalam kita punya ni lah. Kita punya muka, kita punya kulit ni, dia takkan nampak berminyak. Sebab tu Lianna kata, walaupun dalam ni ada argan oil, ada jojoba oil, dia takkan bagi efek berminyak dekat skin. Tapi so far kalau Lianna pakai kan, katakanlah Lianna pakai malam ni, esok bangun tidur, jerawat dia kecut. Okay, kalau ikutkan, ni jerawat ni, besar tau semalam. Besar gila. Kita nak sentuh pun tak boleh. Semalam nak pegang macam ni pun tak boleh. So apa Lianna buat? Sebelum Lianna tidur, Lianna pakai 9herbs beauty in the drops ni, pakai satu muka. Hari ni dia dah start kecut. And dah boleh pegang. Tak sakit. Ha, kalau semalam ni tak boleh tempuh langsung. Sakit gila. Ha, nampak? Dah ada kecut dah. Tak sampai 24 jam. See? So nak cakap, apa kena try, best gila. Even kan kalau sekarang ni kan, mungkin dalam gambar, dalam video tak nampak. Tapi kan bila Lianna tengok dekat cermin, Lianna punya muka ada glowing sangat-sangat-sangat ni ha. Dekat bahagian sini, semualah glowing.